Assalamualaikum and hi, welcome to my channel. Okay guys, today is the 1st of June 2020 and today is the first time since 16 of March saya keluar untuk mencari breakfast for the first time after almost 3 months. Wow. Think gerai-gerai dah buka. Gerai memang tak buka lagi because there is a one gerai there. Oh yeah, kedai mamak tak buka lah. Dah ni. So nak cari kat mana? This is the dilemma kalau nak cari breakfast di Cyberjaya ni. Tak banyak choice sangat, banyak kedai mamak je. It's okay. Alang-alang menyeluk bekasam biar sampai ke pangkal lengan. Alang-alang keluar mencari breakfast biar sampai dapat sebungkus dua. Memang tak rhyme. Mission accomplished. Dah beli. Tak berapa nak accomplish. Actually nak cari nasi lemak dekat tepi jalan, tapi orang tu tak berniaga lagi hari ni. So yang dapat roti canai dengan nasi ambeng. So tu sajalah untuk perkongsian pengalaman membeli breakfast lepas almost 3 months. 3 months guys. Alright, till then, bye.